Biden ikrar tamatkan perang di Gaza. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Dunia 10 bersama saya, Muhammad Shah Musa. Presiden Amerika Syarikat Joe Biden berikrar untuk menamatkan perang di semenanjung Gaza dan membawa pulang tawanan selain menyuarakan keamanan serta keselamatan ke Asia Barat. The civilian suffering of the Palestinian people and finally deliver a ceasefire and end this war. Those protesters out in the street, they have a point. A lot of innocent people are being killed on both sides. Beliau berucap demikian pada malam konvensyen kebangsaan Parti Demokrat di Chicago, Illinois. Mengenai rundingan gencatan senjata di Gaza, para pegawai akan berkumpul di Kaherah, Mesir bagi mencapai perjanjian tersebut. Jurucakap White House Karen Jean-Pierre memaklumkan pasukan teknikal akan meneruskan tugas mereka dan pegawai-pegawai kanan akan bersidang semula di Kaherah sebelum hujung minggu. Setiausaha negara Anthony Blinken berada di rantau itu untuk menegaskan komitmen Amerika Syarikat bagi meneruskan usaha intensif memuktamadkan perjanjian. Selepas perbincangan gencatan senjata di Doha minggu lalu, Amerika Syarikat, Mesir dan Qatar mengumumkan mereka mengemukakan cadangan pengantaraan kepada Israel dan Hamas untuk melaksanakan perjanjian segera. Malaysia dan India setuju kukuhkan perkongsian strategik komprehensif ke dua-dua negara. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata ia meliputi bidang digital, perdagangan dan pelaburan, pertanian, pendidikan serta kerjasama tentera. We have agreed to enhance further and make it a comprehensive strategic partnership. Yes, Malaysia and India, from the days of Jawaharlal Nehru and Tunku Abdul Rahman, has established good relations. But we realize under our generation that this must be further strengthened in a multitude of areas. Beliau berkata demikian dalam sidang media bersama dengan rakan sejawatannya dari India, Narendra Modi, di Hyderabad House, New Delhi. Sementara itu, Modi menyarankan kajian semula perjanjian perdagangan bebas FTA ASEAN-India diselesaikan mengikut tempoh ditetapkan. Turut ditekankan peranan penting Kuala Lumpur dalam ASEAN dan wilayah Indo-Pasifik. India katanya sangat menyokong pemusatan ASEAN di rantau ini bila mengesahkan sokongan penuh India jawatan pengerusi ASEAN yang akan datang oleh Malaysia pada 2025. India dan ASEAN telah mengadakan beberapa pusingan rundingan untuk membuat perubahan kepada perjanjian perdagangan barangan ASEAN-India I3 untuk menjadikan FTA lebih memudahkan perdagangan dan bermanfaat untuk perniagaan di seluruh rantau ini. Parti Demokratik Liberal LDP yang memerintah Jepun akan memutuskan untuk mengadakan pemilihan presiden pada 27 September ini. Ia bagi memilih pengganti Perdana Menteri Fumio Kishida dengan tempoh kempen selama 15 hari bermula pada 12 September. Pemilihan itu dijangka menyaksikan 11 calon bertanding bagi jawatan tertinggi parti. Siapa yang akan menggantikan Kishida masih belum dapat dilihat. Berikutan terdapat sebilangan besar calon daripada veteran parti kepada bintang muda yang semakin meningkat. Tiga wanita juga dilaporkan sedang menimbang peluang dan berusaha untuk mendapatkan sokongan dalam parti. Kabinet baru Thailand dijangka dimuktamadkan minggu ini. Demikian menurut Perdana Menteri Pattongtan Shinawat. Pattongtan akan memuktamadkan rundingan dengan pemimpin pakatan pemerintah mengenai pembentukan kabinetnya minggu ini. Selain itu, beliau tidak pernah berjanji untuk mengekalkan semua anggota kabinet yang dilantik kerajaan Seta Thavisin. Pakatan pemerintah Thailand terdiri daripada 11 parti diketuai Phu Thai. Gabungan ini merangkumi dua parti yang berkait dengan tentera iaitu Parti Palang Pracharat dan Parti United Thai Nation. Gabungan itu juga menguasai 314 daripada 443 kerusi parlimen iaitu hampir 2/3 daripada jumlah keseluruhan.
Indonesia dan Australia akan memperluaskan perjanjian kerjasama pertahanan DCA yang baru bagi memperkukuh hubungan kedua-dua negara. Perjanjian itu hasil pertemuan antara Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dengan Perdana Menteri Australia Anthony Albanese dan Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Pertahanan Richard Marles di Canberra. Pertemuan terbabit memfokuskan perbincangan mengenai usaha meningkatkan hubungan bilateral kedua-dua negara. Dalam sidang media, Prabowo menyatakan komitmennya untuk memperkukuh hubungan. Manakala Albanese menyuarakan harapan untuk terus bekerjasama dengan Indonesia bagi membentuk kawasan yang stabil dan makmur. Marles turut berhasrat untuk memperkukuh kerjasama pertahanan antara kedua-dua negara. Filipina setuju dengan permintaan Amerika Syarikat untuk menjadi tuan rumah sementara pusat pemprosesan visa immigration Amerika Syarikat bagi sejumlah kecil warga Afghanistan. Jabatan Hal Ehwal Luar Filipina memaklumkan mereka dibenarkan tinggal di negara ini sehingga proses visa selesai. Amerika Syarikat bakal menyediakan perkhidmatan yang diperlukan untuk warga Afghanistan yang berada sementara di Filipina. Keperluan termasuk makanan, tempat tinggal, keselamatan, perubatan dan pengangkutan. Perjanjian itu kini sedang menjalani prosedur domestik terakhir yang diperlukan untuk berkuat kuasa. Presiden Joe Biden membincangkan permintaan ini dengan Presiden Ferdinand Marcos Jr. ketika bertemu di Washington pada Mei 2023. Susulan kapal layar karam di luar pantai Sicily, Itali, operasi mencari dan menyelamat 6 individu termasuk jutawan teknologi British Mike Lynch giat dijalankan. Seorang individu disahkan maut. Dalam kejadian pukul 5 pagi waktu tempatan, kapal ini tenggelam di badai ribut di luar pantai Porticello. 5 daripada individu yang dilaporkan hilang juga warga British. Isteri Lynch, Angela Bacares, adalah antara 15 individu yang berjaya diselamatkan daripada bangkai kapal berkenaan. Pasukan bomba memaklumkan operasi mencari diteruskan dengan pengawal pantai Italy mengetuai siasatan insiden. Pasukan penyelam dihantar ke lokasi bagi membantu usaha mencari. Pegawai memaklumkan kapal layar mewah ini terbalik di bahagian sisi ketika ribut. 15 penumpang yang selamat kini ditempatkan di sebuah hotel di Santa Flavia, Palermo. Kes jangkitan serta kematian akibat Mpox di Republik Demokratik Kongo terus meningkat. Justru itu, langkah-langkah pencegahan terus dilaksana bagi mencegah penyebaran yang lebih meluas dalam negara. Menteri Kesihatan Samuel Roger Kamba memaklumkan keperluan itu berikutan sejak awal tahun ini 16,700 kes telah disahkan. Angka berkenaan termasuk lebih 570 kematian, peningkatan berbanding 15,664 kes disyaki. Kamba berharap bekalan vaksin daripada Amerika Syarikat dan Jepun diperoleh minggu depan. Pada Disember 2022, negara ini mengisytiharkan wabak Mpox sebagai wabak nasional mendorong perubahan sistem pengurusan insiden sejak Februari 2023 berdasarkan peningkatan bilangan kes yang dilaporkan. Korea Selatan kini mewajibkan individu yang mengalami gejala Mpox dan tiba dari 8 negara Afrika untuk melaporkan diri kepada pihak berkuasa kesihatan di samping menetapkan sebelah Mpox sebagai penyakit berjangkit yang tertakluk kepada saringan sempadan. Langkah diambil selepas Agensi Kawalan dan Pencegahan Penyakit Korea KDCA minggu lepas berikrar memperketat pencegahan terhadap virus berkenaan. Di bawah peraturan baharu itu, pelancong yang melawat 8 negara terbabit masing-masing Rwanda, Burundi, Uganda, Ethiopia, Afrika Tengah, Kenya, Kongo dan Republik Demokratik Kongo dikendaki melaporkan kepada pihak berkuasa jika mengalami gejala berkaitan Mpox. KDCA juga akan menempatkan pegawai kesihatan di pintu ketibaan bagi penerbangan terus dari Ethiopia serta melaksanakan langkah pemantauan tambahan.
Pengeluar pesawat Amerika Syarikat Boeing umum hentikan ujian penerbangan model 777X selepas kerosakan ditemui pada komponen struktur antara enjin dan struktur pesawat. Menerusi kenyataan dinyatakan ketika penyelenggaraan berjadual, pihaknya mengenal pasti komponen yang tidak berfungsi seperti yang direka. Menurut laporan, pesawat itu telah menyelesaikan penerbangan selama lebih 5 jam dari Hawaii sebelum masalah itu ditemui. Perkhidmatan berita penerbangan dalam talian The Air Current memetik sumber yang memaklumkan keretakan turut ditemui dalam struktur yang sama pada pesawat ujian lain bagi model 777-9. Boeing tidak memberikan butiran lanjut tetapi menekankan bahawa tiada penerbangan dengan pesawat ujian lain dirancang dalam tempoh terdekat. Persediaan di Perkampungan Paralimpik Paris 2024 sedang giat dijalankan menjelang pembukaan rasmi pada 21 Ogos ini. Terletak di Saint-Denis di mana bakal menerima kunjungan lebih 4,400 atlet paralimpik dari 171 negara mulai 28 Ogos, kini dihiasi dengan gambar maskot The Fridge. Perkampungan sukan ini yang digunakan semasa Sukan Olimpik telah direka semula untuk memenuhi keperluan atlet paralimpik. Fasiliti termasuk kereta bantuan bergerak, rumah pangsa dengan katil dan bilik mandi yang boleh diakses dan dijangka melakukan hampir 200 pembaikan setiap hari. Menurut pengarah perkampungan sukan Lauren Michaud, tiada masalah besar dikenal pasti semasa Sukan Olimpik dan persiapan untuk fasa paralimpik telah siap sepenuhnya. Sukan Paralimpik Paris 2024 bakal berlangsung bermula 29 Ogos sehingga 8 September depan. Thierry Henry telah meletakkan jawatan sebagai jurulatih pasukan bola sepak kebangsaan bawah 21 tahun Perancis. Perkara itu telah diumumkan oleh Persekutuan Persatuan Bola Sepak Perancis FFF semalam. Keputusan ini diambil beberapa hari selepas pasukannya tewas kepada Spanyol dalam perlawanan akhir Olimpik. FFF menyatakan bahawa Henry memutuskan untuk menamatkan kontraknya yang sepatutnya berakhir pada Jun 2025 atas alasan peribadi. Henry yang memenangi Piala Dunia 1998 bersama Perancis dan merupakan penjaring terbanyak kedua sepanjang masa negaranya. Kapten Argentina Lionel Messi yang mengalami kecederaan tidak diturunkan pada perlawanan kelayakan Piala Dunia Amerika Selatan bulan depan menentang Chile dan Colombia. Perkara itu diumumkan sendiri oleh Kesatuan Bola Sepak Argentina. Pemain berusia 37 tahun itu tidak tersenarai dalam skuad 28 pemain berikutan kecederaan buku lali ketika final Copa America bulan lalu. Selain Messi, penjaga gol River Plate, Franco Armani turut tidak disenaraikan dalam skuad itu. Begitu juga dengan penyerang Angel Di Maria yang telah mengumumkan persaraannya daripada pasukan kebangsaan selepas perlawanan Copa America lepas. Bagaimanapun, jurulatih Lionel Scaloni telah menamakan pemain tengah Ezequiel Fernandez dan penyerang Valentin Castellanos buat kali pertama. Pasukan Argentina akan menerima kunjungan Chile di Stadio Monumental Buenos Aires pada 5 September sebelum menentang Colombia 5 hari kemudian di Barranquilla. Sekian Dunia 10, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Assalamualaikum dan selamat malam.